So, dia semua. Ni orang rajin ni, orang rajin. Apa ni buat movie ke? Ada vlog ini power gam drama. Alia, kau dah cukup belum? Belum teacher. Yang ni macam rendah sangat lah. Kau pilih pada atas. Kalau yang ni loose dia lagi senang gerak kan. Jadi kalau laju sangat pun tak lawa. Laju sangat dia tak nampak muka nanti. Kena agak slow. Kepala kau asal lagi? Ni kepala. Fikir esok nak bawa ni. Dekat bilik dah letak air mineral ke masing-masing? Dah letak belum? Cici ni nanti ada yang part nak kena zoom ke apa tak ya? Biar kau Zoom senang. tak payah. Biar je lah kau senang sikit. I nak ambil 1 liter tu je. Kau tak baju. Kau tak baju. Air botol mineral dah bagi tak setiap orang dalam bilik? Ha. Dia keluar sini Ha. Belum kan? Minit biasa dah habis kan? Bagi biasa. Ketinggian memang ni tak adjust ni. Macam mana kalau nak adjust? Gaya ke? Alah. Why did I just know this? Ni macam nampak. Wah, ni berkaki Nampak paling tinggi. Paling tinggi Macam ni. Yang belah sini tu semua belum kan? Belum. Kalau pada jauh macam lawa lah. Macam Kalau dari jauh? Ni 1, 2, 3, 4 dah. Oh. kalau gendam. Kalau rendah nampak akib kat bawah. Jadi ni pun 06 kalau kita duduk ujung memang cun lah. Duduk kat bahagian buat tu nak masuk. Bawa je semua. Mak Akil Putra bahal lah. Meh, tadi kita dah kira air tapi kita tak bagi dia air. Dah kira ni. Kau dah bagi semua? Bagusnya. Kau ambil desa dulu tadi? Ha? Kau ambil Sisanya, desa dulu tadi? Saya ambil desi. Ya. Sini. Dah mana? Teruskan rekod. Baik gigi maksimum. Ini pakai Banyak baju ni tak lambat habis dah ni. Lambat tidur kan ni. Kau pergi tidur lah. Bagi apa? Bagi apa sebab? Pergi tidur lah.